Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya dah Haikal daripada blog wikicara.org. Okay, hari ini saya nak kongsikan satu cara untuk kita tambah pendapatan, iaitu dengan menjadi mystery shopper. Okey, jika anda belum pernah mendengar berkenaan dengan mystery shopper, sebenarnya ini adalah kita macam buat survey secara live berkenaan dengan satu-satu kedai ataupun apa-apa assignment lah. Contohnya kita pergi kedai A. So kita pergi situ, buat satu situasi, lepas tu kita buat report balik kepada dia punya owner untuk tentukan sama ada dia punya SOP dipatuhi atau tak. Macam tu lah lebih kurang. Saya akan terangkan lebih lanjut. Okey, ini adalah saya rasa satu-satunya laman web yang untuk mystery shopper di Malaysia, iaitu AQ Mystery Shopper. Link untuk anda lawati ataupun nak tengok boleh ada di ruangan description, anda boleh klik kat situ. Okey, kat situ anda akan lihat paparan ini. Jika anda nak daftar, anda boleh tekan become a NIQ AQ Mystery Shopper. So kat sini anda hanya perlu isikan maklumat-maklumat lah, email, state, country, postal semualah. Okey, jika anda dah daftar, anda akan boleh terus sign in lah. Okey, pendaftaran macam biasa, nanti dia akan hantar email untuk confirmation nombor semualah. So jika anda dah daftar, anda boleh sign in. Okey, saya sign in. So kita tengok dashboard untuk AQ Mystery Shopper ni macam mana. Okey, inilah lebih kurang anda punya dashboard. Sebenarnya AQ ni ada dua jenis lah. Satu iaitu AQ Shop Matrix dan juga AQ, saya tak ingat apa, tapi dia ialah syarikat yang sama lah. Okey, contoh macam ni anda boleh tengok open opportunities, iaitu peluang-peluang di mana anda boleh buat mystery shopper. So kita buat open. So kat sini dia ada list lah. So kita ambil dekat katalah Kuala Lumpur. Satu lagi ialah jika anda duduk di pedalaman ataupun di kampung-kampung, mungkin susah sikit lah. Tapi jika anda duduk di Kuala Lumpur ataupun di bandar-bandar besar, peluang untuk anda buat mystery shopper tu tinggi lah. Contohnya macam ni ada automated visit. Maksudnya anda boleh, mungkin dia minta anda untuk buat test drive, dan dia nak tengok pekerja punya manners macam mana, ataupun restoran. Macam ni restoran. Ok, saya minta maaf lah sebab location dan semua ni saya terpaksa gelapkan sebab ini semua mungkin confidential untuk AQ Shop Matrix, sebab dia nak jaga klien dia juga. Maksudnya dia tak nak mystery shopper ni tak menjadi misteri lah. Ok, kalau macam ni anda boleh tengok payment berapa. Contoh macam ni payment $125 jika anda berjaya untuk buat mystery shopper dan juga membuat mystery shopping, dan juga anda kena buat report. So dia punya flow dia adalah anda akan dapat satu task. Contohnya adalah anda dikendaki untuk datang ke kedai A untuk buat satu simulasi. So anda akan kena pergi kedai itu, buat simulasi yang diperlukan. Contoh tanya berkenaan barang A, ataupun anda buat tak puas hati ke, depends lah. So nanti yang kita nak tengok adalah apa reaksi counter ataupun pekerja yang ada dekat kedai itu. So apa yang berlaku semua ni, sebenarnya anda perlu report dalam satu report yang kemudian anda kena hantar dalam masa 24 hingga 48 jam daripada anda
pergi mystery shopper tu lah, mystery shopping tu lah. So jika report anda diterima dan memuaskan, anda akan dapat RM125 ni. Jika ini berkenaan dengan contohnya lah. So jika anda contoh ni, anda nak apply, just kita ambil contoh ni, retail luxury. Okay, katalah kita ambil ni. So anda kena nyatakan lah bila anda nak lakukan yang anda rasa sesuai dengan tarikh anda sendiri. Sebab kalau macam ni, dia nak sebelum 16/2/2018. Okey, seterusnya berkenaan dengan pengalaman saya dengan mystery shopper ni. Setakat ni saya dah buat tak banyak lah, satu atau dua. Lebih kurang dapat RM40 hingga RM80 lah, berkenaan dengan beberapa kedai yang saya dapat mystery shopper. Secara keseluruhan sebenarnya, jika anda duduk di bandar, memang peluang tu tinggi lah untuk anda dapat jemputan, ataupun anda ada boleh tengok kat opportunities ni, kadang-kadang berhampiran dengan anda. Ok, ni contoh email yang akan anda akan terima daripada AQ Service. So kita tengok. So banyaklah dia akan hantar email. Ni so dia ada AQ Worldwide dan AQ Shop Matrix. So dua ni dia syarikat yang sama, tapi dia punya apa nak cakap, industri dia yang berbeza. Contoh Worldwide lebih kepada bank-bank ataupun kewangan, Shop Matrix lebih kepada retail punya kedai lah. Tapi dua-dua dah samalah. So jika anda nak daftar, anda boleh daftar ruangan apa, link ada di bahagian description video ini. So sini dia terangkan lah airport mystery dining macam-macam lah, KLIA. Okay, dan dia beroperasi di Kuala Lumpur lah. So memang dia adalah legal ataupun sah punya syarikat yang buat ataupun recruit mystery shopper lah. Okay, jika anda berminat untuk jadi mystery shopper, anda boleh daftar di AQ Shop Matrix atau dan juga AQ Worldwide. Pendaftaran memang percuma, tak ada masalah. Dan jika anda ada job, anda boleh apply, dan mereka juga dalam masa semasa dia akan call anda untuk buat mystery shopper dekat kawasan berhampiran dengan alamat yang anda daftarkan lah. Okay, saya rasa inilah salah satu cara untuk tambah pendapatan kepada anda jika anda nak nak tambah pendapatan lah. Okay, itu sahaja daripada saya untuk kali ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, dan jangan lupa untuk ke blog saya di wikicara.org, dan artikel berkenaan dengan mystery shopper ni ada juga di ruangan description. Terima kasih kerana menonton sehingga habis. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.